Salam sejahtera dan selamat kita berjumpa lagi. Nama saya ialah Dr. Lee dan saya berasal dari Bukit Mentajam, Pulau Pinang. Dan sekarang saya tinggal di Kluang, Johor. Sebelum saya bermula dengan kelas hari ini, sila tengok papan putih ini. WhatsApp saya 019 7878 299. Sila WhatsApp kepada saya sekarang jika kamu ingin membeli buku saya. Jadi buku ini buku topikal, sebenarnya untuk sendiri belajar. Dan setiap bab saya bekalkan penerangan dan contoh sebelum latihan diberi. Dan di belakang buku dilengkapkan dengan jawaban. Jadi bolehlah sendiri belajar, sendiri buat. Tetapi saya rasa saya ingin belajar bersama dengan kamu. Maksudnya apabila kamu sudah mendapat buku, saya sini akan memuat naik video-video. Setiap video itu mengikut setiap bab dalam buku saya dari awal hingga ke akhir, supaya saya dapat memastikan semua orang yang membeli buku dan ingin belajar dari buku habiskan buku itu. Dan sebaik sahaja kamu habis buku ini, maka kamu sendiri boleh fikirlah dari sana di mana kamu ingin kembangkan diri, sama ada di bidang penulisan, percakapan, pemahaman dan lain-lain lagi. Sebab bagi saya untuk fasih dalam apa-apa juga bahasa atau untuk mendapat kemahiran dalam sesuatu, kita mesti mempunyai asas yang kukuh dan jangan ingin hendak cepat-cepat pandai. Sebenarnya orang putih selalu cakap there's no shortcut. Tidak ada cara pendek. Jadi ada ramai orang yang selalu berfikir, bagaimana saya boleh pandai ya? Mengapa dia begitu pandai? Mengapa saya tidak? Sebab asas kamu belum kukuh. Jadi apabila asas kita belum kukuh, kita hendak naik ke tahap yang lebih tinggi, kita rasa agak susah. Macam kaki rumah. Kaki rumah itu kalau tidak kukuh, maka rumah itu akan rebah, akan jatuh. Okay? So jangan lupa untuk WhatsApp saya 0197878 299. Sekarang juga sila WhatsApp kepada saya. Sebab buku itu memang sudah di kilang pencetak dan tunggu proses sahaja. Tetapi saya ada menempah lebih daripada yang ditempah. Jadi sesiapa yang ingin membeli buku saya masih sempat dan masih boleh sebab ada lebih. Baiklah, saya beralih ke bab ke-162, lesson 162. Kita panggil ini reflexive pronouns. Dalam semua pronouns maksudnya ganti nama. I, you, we, they, he, she, it, atau my, your, his, her, sebagainya. Reflexive pronouns paling senang. Okay, sebab apa? Dia tidak berkenaan dengan orang lain. Dia buat untuk sendiri. Tengok di sini. Apabila kita belajar reflexive pronoun, kita belajar ini dulu. Action, perbuatan. Doer, pembuat, orang yang melakukan pekerjaan atau melakukan perbuatan. Action passes back to doer. Maksudnya perbuatan itu apabila disiap itu untuk pembuat. Maksudnya saya sendiri buat. Dan apabila siap kerja itu, saya yang mendapat manfaat, bukan orang lain. Dan tiada orang membantu, saya sendiri buat. Jadi di belakangnya ada self ataupun selves. Kalau self maksudnya satu orang. Kalau selves maksudnya banyak orang. Jadi saya selalu beritahu kamu bahawa
Ganti nama ataupun pronouns ada 7. I, you, we, they satu keluarga. He, she, it lagi satu keluarga. Tetapi untuk reflexive pronouns kita ada lebih satu. I, you, you. 2 kali you. Sebab apa? You bermaksud kamu satu. You juga bermaksud kamu semua. You digunakan untuk 2. Sebab itu saya tulis 2. We, they, he, she, it. Kalau saya sendiri yang membuat, saya yang terima manfaat. I did the job myself. Kalau kamu satu orang, kamu seorang yang membuat kerja itu, you did the job yourself. Kalau kamu semua membuat kerja itu, you did the job yourselves. Kalau we, kita, kami, we did the job ourselves, kami semua, kita semua. They, mereka, they did the job themselves, mereka sendiri yang membuat. Tiada orang yang membantu mereka. He, seorang lelaki, he did the job himself, dia sendiri membuat kerja. She did the job herself, perempuan satu, herself. It did, of course it tak boleh pakai did the job. Contoh, it hurt itself. Seperti di sini, ia mencederakan diri. Ia di sini bermaksud binatang. Contoh seekor binatang yang nakal, berlari sini sana, melangkah sini, melangkah sana, akhirnya cederakan diri. Ia mencederakan diri. So, sebenarnya dalam bahasa Melayu, self maksudnya diri, diri sendiri. Kalau banyak selves, kalau satu self. Saya ada buat 8 contoh mengikut sini supaya senang kita memahami. She did the work herself. She, herself. Dia membuat kerja itu sendiri. Maksudnya tiada orang yang membantu dia. It hurt itself just now. It, binatang, hurt, mencederakan diri itself. Tiada orang yang pukulnya atau mencederakannya. You must wash the clothes yourself. Ingat, yourself ada 2. Saya garis Siti. Mak Yati beritahu Siti, satu orang, kamu sendiri. Jadi yourself. Siti satu orang sahaja. He made the beautiful kite himself. He, lelaki, jadi dia sendiri yang membuat layang-layang itu. Tiada orang yang membantunya. I baked the chocolate cake myself. Saya membuat chocolate cake ini sendiri. Saya sendiri yang membuat. Tiada orang yang membantu saya. We cook the dishes ourselves. We, kita, kami. Memasak dishes. Dishes maksudnya laut, paut. Kami sendiri yang memasak. Tiada orang membantu kami. Okay? Take care of yourselves. Mengapa ada S di sini? Sebab Puan Rokia beritahu anak-anak dia. Lebih daripada satu anak. Kamu semua jaga diri sendiri. Jadi children banyak, maka kita gunakan yourselves, kamu semua. They built the house themselves. Mereka membina rumah itu sendiri. Sendiri maksudnya mereka yang membina. Tidak ada sesiapa yang membantu. So ini dipanggil reflexive pronouns. Buat untuk sendiri, dan lagi satu erti sendiri membuat. Oke? Dan untuk ini ada 8 ganti nama. I, you, we, they, satu keluarga. Oke? He, she, it, lagi satu keluarga. Tetapi untuk reflexive pronoun saya tidak akan bercakap satu keluarga. Yang saya akan cakap hanya begini. I, you, we, they, he, she, it. 8 bukan 7. Biasanya kita cakap 7. Oke? Sebab di sini dia pisahkan. Kalau you satu orang, yourself. You banyak orang, yourselves. Kalau I untuk sendiri, myself.
Kalau kita atau kami, ourselves, kita sendiri yang membuat, kami sendiri yang membuat. Kalau mereka sendiri yang membuat, themselves. Kalau lelaki satu, himself. Perempuan satu, herself. Binatang sendiri, itself. Begitulah. Oke, dan ini dipanggil reflexive pronouns. Oke, saya harap kamu faham. Saya berharap kamu faham dan suka akan video ini. Oke, sila like, share, dan subscribe. Dan sehingga kita berjumpa di video-video yang lain. Saya ucapkan selamat tinggal dan terima kasih kerana menonton video saya.